Majlis pelancaran logo dan tema Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia turut diadakan di peringkat negeri Sarawak dan ia diadakan di Pasaraya Maiden Petrajaya, Kuching. Jadi untuk perkembangannya terus bersama Eric Christopher di sana. Silakan Eric. Terima kasih Miza di studio. Salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Jabatan Penerangan Malaysia Japan Negeri Sarawak hari ini telah melancarkan logo dan tema bagi sambutan Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia 2023 peringkat negeri Sarawak yang juga merupakan program program kick-off bagi kira detik menuju kesambutan Hari Kebangsaan pada 31 Ogos 2023 nanti. Dan dengan tema tekad perpaduan penuhi harapan yang baru saja dilancarkan, sambutan Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia 2023 diharapkan akan menyemarakkan lagi semangat patriotisme dalam kalangan rakyat menerusi penghayatan konsep Malaysia Madani. Dan pada tengah hari tadi, Timbalan Menteri Utiliti dan Telekomunikasi Sarawak, Dr. Abdul Rahman Junaidi telahpun hadir menyempurnakan majlis pelancaran logo dan tema ini bersama dengan Pengarah Jabatan Penerangan Malaysia Japan Negeri Sarawak, Jaffa Jantan. Dan untuk makluman, program ini juga telah dianjurkan bertujuan untuk meningkatkan kesedaran rakyat khususnya tentang tarikh keramat sejarah pembentukan Malaysia yang kini telah menjadi sebuah negara yang maju dan kaya dengan berbilang kaum, agama dan budaya. Dan penganjuran ini juga selain pada pelancaran logo dan tema, terdapat juga mini pameran Malaysia Madani yang telah dibuka untuk orang ramai dan juga booth-booth khidmat nasihat yang telah dibuka oleh beberapa agensi-agensi yang juga terlibat pada program kali ini. Dan orang ramai yang hadir pada hari ini juga telah dihiburkan dengan persembahan daripada kumpulan penterama Japan Sarawak dan juga telah menyertai pelbagai aktiviti-aktiviti menarik yang telah disediakan sepanjang penganjuran program ini yang dijangka tamat pada pukul 5 petang nanti. Jadi itu sajalah yang boleh saya kongsikan kali ini. Kembali kepada bersama Miza di studio. Silakan Miza. Baik, terima kasih Eric.